Assalamualaikum semua. Nama saya Muhammad Khalis Mikael. Hari ini saya nak buat jus buah. Saya nak buat air jus buah watermelon. Kita bau watermelon, mangga dengan oren. Lepas tu ambil blender, potong watermelon. Lepas tu letak dalam blender. Lepas tu letak, tutup, letak air. Lepas tu kita tekan sampai cair. Lepas tu kita letak ais sekejap lagi. Lepas tu kita letak ais. Bestnya. Lepas tu kita tuang. Bismillahirrahmanirrahim. Minum. Minum sedap. Rasa apa ni? Sedap. Sedap. Okey, sekarang watermelon dah minum dah tadi. Lepas tu kita nak buat mango pula. Tengok sedap tak? Okey. Hati tak sabar nak tengok. Ha, adik, tengok tak? Janganlah cakap tak sedap. Mama buat gula-gula yang tak sedap. Janganlah buat lagi. Okay, video kita ni dah habis. Buat semua air. Bye.